Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kali ini, semua walaun dijangka masuk dalam gua. Dijangka semua kena basuh kepala kau-kau. Kalau beberapa hari yang lepas mereka siok sendiri menyanyikan lagu 4.80, kali ini kena basuh habis-habisan. Ini apabila mereka seakan-akan terdiam kaku tak tahu nak buat apa lagi habis modal dan dijangka masuk gua <laughs> sehingga salah seorang daripada uh, penulis blog dan juga Facebook beliau memberikan gambaran sebuah gambar um, gua dan hanya memberikan caption um, ringgit pulih ketera dan penaik uh, kenaikan nilai ringgit berbanding dolar yang dijangka akan terus meningkat demi meningkat dan meningkat dan mengalami penambahbaikan. Kata penulis uh, di Facebook tersebut, gua ini untuk siapa? Ah, anda tulislah sendiri komen, manalah tahu walaupun boleh masuk check in dalam gula gua kata beliau. Hari ini disahkan ringgit dilaporkan pulih ketara pada masuk minggu kedua kini naik lebih 1.1% minggu ini Prestasi ringgit terus pulih Secara ketara berbanding dolar Amerika Syarikat Untuk minggu kedua berturut-turut Dengan meningkat lebih 1% minggu ini Matawang tempatan itu Kini mengukuh ke paras 4.68% dolar Pada pagi semalam Paras kali terakhir dilihat pada Januari lalu ia meningkat lebih 1.1% berbanding 4.743 dolar pada pembukaan Isnin selepas mencatat kenaikan 0.67% pada minggu lalu mata wang tempatan itu mencatatkan paras rendahnya dalam 26 tahun iaitu 4.80 dolar pada 20 Februari 2024 Sepanjang minggu ini juga memperlihatkan ringgit mengukuh berbanding beberapa mata wang utama lain seperti euro positif 0.14%, dolar Singapura positif 0.24%, rupiah Indonesia positif 0.38% dan yen 0.25% positif dan yuan positif 1.01% dan won positif 0.25%. Maybank Investment Bank berkata, ringgit lebih stabil telah stabil dalam beberapa hari kebelakangan ini berikutan komunikasi dan tindakan yang diselaraskan oleh Bank Negara Malaysia dan Kementerian Kewangan yang merangkumi langkah sokongan ringgit bagi syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC menghantar pulang dan menukar pendapatan pertukaran asing dan pendapatan pelaburan luar negara mereka. Ia berkata penyelidikan tukaran asingnya FX mengekalkan pandangan bahawa ringgit secara keseluruhan mengakhiri tahun ini lebih kuku berbanding dolar Amerika Serikat pada 4.40 sedolar. Katanya dalam tempoh 6 hingga 9 bulan akan datang, faktor positif ringgit termasuk tanda-tanda prospek pertumbuhan ekonomi yang bertambah baik. Ekspor meningkat semula pada Januari 2024 sebanyak 8.2% selepas penurunan 10 bulan berturut-turut. Kami menjangkakan pemulihan setahun penuh dalam ekspor kasar jangkaan 2024 dengan positif perpuluhan 4.7% berbanding 2023 negatif 8.0%. Justru eksport barangan dan perkhidmatan jangkaan 2024 ialah positif 3.2% berbanding 2023 negatif 7.9%. Untuk menyokong peningkatan dan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK benar kepada positif 4.4% katanya. MIDF Research pula berpendapat bahawa pengukuhan ringgit baru-baru ini disokong oleh langkah menggalakkan GLC dan GLIC untuk membawa balik pendapatan pelaburan dari luar negara. Ia berkata, bagi 2024, pihaknya percaya ringgit berada dalam kedudukan yang baik untuk mengukuh disokong oleh ekonomi domestik yang kukuh dan negara sebagai pengeksport komoditi bersih iaitu minyak dan gas serta minyak sawit ringgit meraih manfaat daripada harga komoditi global yang menyokong dan lebihan perdagangan yang mampan. Paling penting, Rizab Persekutuan Amerika Syarikat dan Bank Pusat Utama lain telah mengalihkan pendirian monetarinya daripada agresif ke arah berhati-hati. Justru perbezaan faedah akan mengecil pada tahun 2024. Kami menjangkakan ringgit berbanding dolar Amerika Syarikat secara purata pada 4.38 so dolar dan mencecah 4.20 ringgit so dolar menjelang akhir tahun 2024 katanya. Mbank Economic Research dalam nota penyelidikannya menjangkakan prospek jangka pendek meningkat bagi ringgit kekal cerah. Ia berkata sejajar dengan penelarasan semula naratif pengurangan kadar faedah ditambah suasa yang sedikit berhati-hati terhadap risiko akibat krisis geopolitik yang berterusan. Ringgit menyusut dan mencecah 4.805% uh, pada 21 Februari 2024 tahap terakhir dilihat sejak krisis kewangan Asia AFC pada tahun 1990-an. Kami percaya terdapat lebih banyak peningkatan bagi ringgit berbanding ia didagangkan pada masa ini dan mengekalkan unjuran akhir tahun kami pada 4.50 dengan kemungkinan penurunan 4.60 sedolar katanya lagi ringgit meningkat semula pada kadar ketara sepanjang minggu ini. Saudara-saudara sekalian, beberapa waktu kebelakangan ini, ringgit Malaysia dijangka dan akan terus mengalami peningkatan demi peningkatan. Itu sebabnya ramai penganalisis politik bahkan pemerhati politik bebas mengatakan di mana sudah Kecaman demi kecaman, kononnya Anwar Ibrahim tak mampu menangani hal ini, kerana ia kini mula memberikan dampak positif kepada negara kita. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Selamat petang salam jeda. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Akhirnya kita tunggu tunggu. Tak pernah Anwar Ibrahim perdana menteri kita. menemplak Muhyiddin Yassin jarang sekali keluar di mulut dia tapi kali ini apabila sudah keluar dari mulut Anwar Ibrahim sendiri maknanya itu adalah perkara yang amat penting tiada yang boleh menafikan yang keluar dari mulut Anwar Ibrahim tak pernah yang semborono Tak pernah yang kelentong, tak pernah yang jual um, minyak kayu api ker? Apakah semua? Kalau dia berbahas di parlimen, jarang sekali ditanya lain, jawabnya lain. Tak pernah. Tapi Anwar Ibrahim, apabila dia cakap, ayah itu memang membakar, mengikis, menyikat, apalagi ya membotakkan kepala orang yang kena. <laughs> Kali ini Anwar Ibrahim sekolahkan Muhyiddin padu sekali. Anwar Ibrahim kata Muhyiddin pakar lompat tak layak cabar kosongkan kerusi. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, tinggalkan komen kamu. Apa komen kamu tentang ulasan Anwar Ibrahim ini? Saya setuju. Adakah anda setuju bahawa Muhyiddin pakar lompat tak layak cabar kosongkan kerusi? Saudara Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang disifatkannya pakar lompat tidak layak mencabar kerajaan perpaduan mengistiharkan pengosongan enam kerusi parlimen dan satu kerusi Dewan Undangan Negeri DUN milik wakil bersatu yang menyokong kerajaan. Perdana Menteri berkata keputusan sama ada pengosongan enam kerusi parlimen dan satu Dewan Undangan Negeri berkenan sepatutnya dibuat individu yang mewakili semua kerusi berkenaan. Beliau berkata Muhyiddin selaku pengerusi Perikatan Nasional PN tidak boleh membuat sebarang keputusan mengenainya termasuklah mencabar kerajaan perpaduan yang mendapat sokongan wakil rakyat terbabit. Kepala parti lompat hendak cadang pengosongan enam kerusi parlimen dan satu dun terpulang kepada ahli parlimen itu. Kenapa tanya saya, kata Anwar Ibrahim. Dia, yaitu Muhyiddin Yassin, yang pakar pergi lompat dan sim of things. Itu dia patut jawab. Mengapa orang sudah hilang keyakinan kepada bersatu? Katanya ketika ditemui di sini hari ini. Beliau berkata demikian ditemui pada Majlis Ramah Mesra Perdana Menteri bersama Polis Diraja Malaysia PDRM dan masyarakat di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD seberang perai tengah di sini hari ini. Hadir sama Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Datuk Dr. Muhammad Abdul Hamid dan Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein. Terdahulu, Muhyiddin dalam kenyataannya mencabar kerajaan perpaduan mengistiharkan enam kerusi parlimen dan satu kerusi Dewan Undangan Negeri Dun kosong selepas wakil rakyat bersatu menyokong kerajaan perpaduan. Ini berikutan ahli parlimen dan adun daripada bersatu di kerusi terbabit beralih pendirian dengan menyatakan sokongan kepada pihak lawan. Muhyiddin yang juga Presiden Bersatu menegaskan mandat harus dikembalikan kepada rakyat menerusi pilihan raya kecil PRK di semua kerusi berkenan. Enam ahli parlimen bersatu yang mengistiharkan sokongan kepada Perdana Menteri ialah Datu Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang dan Datu Zulkaperi Hanapi Tanjung Karang. Selain itu, Zahari Kecik dari Ahli Parlimen Jeli, Datu Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Datu Dr. Suhaili Abdul Rahman Labuan. Adun terbabit pula adalah Datu Abdul Rashid Ashari Selat Kelang, yang juga bekas ketua badan pimpinan bersatu Selangor yang mengistiharkan sokongan kepada Menteri Besar Datu Seri Amiruddin Syari baru-baru ini. Saudara-saudara sekalian, itulah dia nasihat dan um, perkara padu yang disampaikan Anwar kepada Muhyiddin. Muhyiddin, pakar lompat. Layak cabar, kosongkan kerusi Kata Anwar Kita jumpa lagi, bye-bye Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Saudara-saudara sekalian Ini satu kejutan besar Untuk Parti Bersatu dan Perikatan Nasional Tujuh istihar Sokong Perdana Menteri Menteri Besar Selangor Wow, ini hebat dan luar biasa Siapakah tujuh istihar Sokong Perdana Menteri dan Menteri Besar Selangor ini Dan apa yang terjadi Dengan mereka Baru-baru ini kecoh apabila Satu orang ahli Dewan Undangan Negeri di Selangor Dengan terbuka menyokong Pimpinan Menteri Besar Selangor Dan juga mengatakan Bakal ada empat lagi yang akan Turut menyokong Menteri Besar Selangor Ini menjadi Banyak perkara yang Terbongkar uh, Antaranya ialah, kononnya kepimpinan Azmin Ali sebagai ketua Perikatan Nasional di Selangor adalah tidak disukai oleh parti-parti uh, ataupun oleh ahli Dewan Undangan Negeri yang lain. Oleh sebab itulah, mereka kata mereka tak berpuas hati dengan kepimpinan Perikatan Nasional di Selangor. Namun demikian, hari ini tujuh istihar sokong Perdana Menteri Menteri Besar Selangor akhirnya tidak hadir konvensyen wakil rakyat perikatan nasional 2024. Ada yang mengatakan bahawa ketidakhadiran mereka ini kononnya untuk memulaukan konvensyen tersebut. Ada juga yang kata mereka tidak diundang atau tidak dijemput sama sekali kerana digelar sebagai pengkhianat tapi ada orang kata itulah karma yang selalunya akan berlaku. Sebelum ini ramai dalam kalangan barisan ataupun dalam barisan perikatan nasional itu ialah para pengkhianat yang meninggalkan pakatan harapan sewaktu berlakunya krisis politik di Malaysia yang paling teruk sekali yang diketuai dan antara dalang utama ialah Azmin, Ail, uh, Azmin Ali dan Zuraida Kamarudin. Tetapi seperti yang kita tahu, Zuraida kini dah hilang daripada radar politik dan kelihatan sudah tidak relevan lagi itu hukum yang kena pada beliau. Selain daripada telah pun dijatuhi hukuman saman 10 juta ringgit yang perlu dilunaskan. Namun kini Azmin Ali pula gilirannya terkena hukum karma kata orang kerana apabila Azmin Ali menggelar um, orang yang mengalih sokongan kepada Menteri Besar Selangor sebagai pengkhianat ada yang kata Azmin Ali sendirilah pengkhianat nombor satu yang telah memulakan domino ataupun rentetan dan teladan yang kini menjadi peniruan. Saudara-saudara sekalian, enam ahli parlimen daripada bersatu yang mengisiarkan sokongan kepada Datu Sri Anwar Ibrahim dan seorang ahli Dewan Undangan Negeri Adun Parti itu yang memberi dukungan sama kepada Menteri Besar Selangor, Datu Sri Amiruddin Syari akhirnya tidak menghadiri Konvensyen Wakil-Wakil Rakyat Perikatan Nasional PN 2024 yang berlangsung di sini hari ini. Perkara itu dimaklumkan oleh sumber yang rapat dengan pejabat ketua pembangkang. Ahli Parlimen berkenan ialah Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fassal Bukit Gantang, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, dan Dr. Zulkapri Hanapi Tanjung Karang, Zahari Kecik Jeli, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman Labuan yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Adun terbabit pula adalah Datuk Abdul Rashid Ashari dari Selat Klang yang juga bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Selangor. Bagaimanapun, tidak dapat dipastikan sama ada, ad, sama ada Ahli Parlimen dan Adun terbabit dijemput atau sebaliknya untuk menghadiri konvensyen berkenan. Saudara-saudara sekalian, Namun demikian, beberapa minit yang lepas kita terima satu lagi laporan di media berita harian mengatakan tiada keperluan untuk menjemput tujuh wakil rakyat yang berpaling menyokong uh, berpaling tadah kata Ketua Penerangan Bersatu. Bersatu mengesahkan tujuh wakil rakyatnya yang berpaling tadah tidak diberikan sebarang jemputan untuk menghadiri konvensyen wakil-wakil rakyat. Perikatan Nasional di Ibu Kota hari ini. Ketua Penerangan Bersatu, Datu Razali Idris mengakui tiada keperluan pihaknya untuk menghantar jemputan kepada mereka yang mengkhianati parti. Kita sudah anggap wakil rakyat di tujuh kerusi itu sudah mati. Kita nak tunggu tarik pilihan raya sahaja, kata mereka. Mereka tali barut dijemput buat apa? Katanya ketika ditemui media di konvensyen berkenaan, Pagi ini berlangsung konvensyen wakil-wakil rakyat Perikatan Nasional yang dihadiri ahli parlimen, ahli-ahli parlimen, ahli dewan undangan negeri dan ahli dewan undangan negeri serta ahli dewan negara daripada gabungan parti itu. Seramai 220 daripada 292 wakil rakyat PN hadir konvensyen itu. Selain tujuh wakil rakyatnya yang berpaling tadah tidak dijemput ke konvensyen itu baki yang tidak hadir kerana mempunyai tugasan rasmi di luar negara, urusan keluarga dan faktor kesihatan. Antara pemimpin utama Perikatan Nasional yang hadir ke konvensyen tersebut adalah pengurusi PN, merangkap Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dan Presiden Gerakan Datu Dr. Dominic Lau. Sebelum ini enam ahli Parlimen bersatu Mengistiarkan mereka menyokong suku, memberikan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Saudara-saudara sekalian, itulah dia uh, keadaan politik dalam parti bersatu sekarang. Namun demikian, yang turut menjadi uh, tanda-tanya kepada kita ialah apabila ke mana arah tuju bersatu selepas ini? Adakah bersatu akan masih kuat atau tidak? Tujuh orang ahli ahli Dewan Undangan Negeri dan ahli ah, Parlimen daripada Bersatu telah menjawab persoalan ini di berita harian apabila mereka kata, "Dijemput pun saya tak akan hadir, sekarang pun sudah dimusuhi," kata mereka. Dijemput pun saya tidak akan hadir Sekarang pun sudah dimusuhi demikian penegasan ahli parlimen Labuan Datu Dr. Suhaili Abdul Rahman yang mengesahkan beliau tiada menerima undangan Menghadiri konvensyen wakil-wakil rakyat Perikatan Nasional di sini hari ini Terdahulu berita harian memetik sumber rapat dengan pejabat ketua pembangkang melaporkan Enam ahli parlimen yang mengistiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim tidak menghadiri konvensyen berkenaan. Selain Suhaili, lima lagi ahli parlimen daripada Bersatu juga turut tidak hadir. Di samping itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Selat Kelang yang juga bekas Ketua Badan Pimpinan Bersatu Selangor, Datuk Abdul Rashid Ashari, mengistiharkan sokongan kepada Menteri Besar, Datuk Seri Amiruddin Syari baru-baru ini turut tidak hadir. Sementara itu, Dr. Zul Kaperi bagaimanapun sebaliknya mengakui beliau akan hadir sekiranya dijemput ke konvensyen berkenan. Maaf, saya tidak diundang langsung. Kalau ada, insya Allah saya akan hadir sebagai ahli bersatu yang kekal setia kata beliau. Pada Sabtu minggu lalu, Perhimpunan Agung Has Bersatu meluluskan pindaan pelembagaan yang akan melucutkan serta merta keahlian wakil rakyat yang tidak uh, wakil rakyatnya jika menyatakan sokongan kepada mana-mana pihak yang bertentangan dengan arahan atau pendirian parti Pindahan ke atas perkara 10 perlembagaan persekut, uh, perlembagaan bersatu itu diluluskan selepas mendapat sokongan 1956 perwakilan sekian dulu untuk kali ini jumpa lagi bye bye